Bebas kali ngendi ya. Kita akan cubuk pam ya. Jangan lupa tekan butang subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hello YouTube. Okey, di hadapan saya adalah sebuah kompresor yang diambil daripada peti sejuk lama. Setiap rumah biasanya akan ada satu peti sejuk, sama ada yang satu pintu, dua pintu yang dah rosak ataupun yang dah tak boleh fungsi dengan baik. Jadi sebelum anda buang tu ataupun anda jual ke kedai besi buruk, pastikan anda ambil benda-benda yang boleh digunakan. Contoh benda yang boleh digunakan adalah ni, kompresor ni. Jadi kalau nak buang tu, kita akan tengok di bahagian belakang peti sejuk tu. Kena buka. Anda perlu potong semua pipe-pipe gas tu. Kalau di sini ada 5. Okey, potong guna pelayar, potong saja kerat. Pastikan jauh sikit supaya dia boleh dilipat . Okey, selepas dipotong, langkah kedua ialah anda cari wayar ni. Okey, dia ada 3 wayar. Wayar hijau ialah wayar bumi. Wayar hitam ni, wayar hitam ialah wayar live. Dan kelabu ni adalah wayar neutral . Okey, jadi sambungkan saja pada wayar ni. Okey, wayar ni beli asing . Anda boleh beli asing di kedai dan juga kepala plug ni. Guna yang sedia ada pun boleh, cuma beli wayar . Jadi sambungkan mengikut warna . Ok, kalau live ni sambungkan pada wayar coklat, wayar earth, wayar bumi ni sambungkan pada wayar hijau kuning ataupun kuning, dan juga wayar neutral ni sambungkan pada wayar biru. Ok, selepas dah siap sambung, anda boleh onkan switch ni. Jangan takut . Walaupun kita tak sambung apa-apa, onkan dia. Kita nak uji bagian mana yang keluar angin . Jadi kita akan lipat dan tinggalkan satu lubang saja. Okay, macam ni saya tinggalkan satu lubang . Ni saya tinggalkan satu lubang. Bagian lain semua saya lipat supaya ni kepit. Ni yang ni lipat supaya hanya satu lubang saja yang akan mengeluarkan angin. Okey, bila dah jumpa, masukkan pipe . Okey, pipe getah ni ataupun toilet . Pakai yang dapur gas punya. Kalau ada extra ke ataupun yang dah lama kat rumah nak tukar wayar . Nak tukar tube ni, jadi boleh pakai balik. Pastikan tak ada kebocoran . Dan juga gripkan di sini. Dia punya kompresor . Dia lubang . Dan sambungkan ni, pengikat ni. Selepas itu, bila dah ikatkan kuat, boleh gunakan ni, kepala pam . Kepala pam basikal ni. Cari lah mana yang tak pakai tu. Boleh gunakan, sambungkan dan ikat ke sini. Yang ni guna getah . Sebab tak cukup . Janji dia tak tanggal. Dan juga kita akan uji sejauh mana keberkesanan kompresor ini untuk mengeraskan tayar anda. Jom. Okey, saya dah sambungkan ke plug dan hidupkan. Okey, ada bunyi angin . Okey, di sini semua tak ada keluar. Kalau ada keluar, maknanya yang akan keluar di sini, angin dia akan slow . Okey ni, saya bebaskan ni lembik . Kita akan cuba pam .
Ini keras eh. No. Tadi lembik kan? Okey. Jadi memang betul lah orang kata kompresor ni boleh dijadikan pam. Jadi kalau anda ada peti sejuk yang rosak di rumah, jangan buang dulu kompresornya. Tanggalkan dan anda boleh buat macam saya ni. Jadikan dia sebagai pam. Mungkin dia boleh pam basikal ke, bola ataupun motosikal anda. Kereta boleh tapi lambat sikit lah. Tadi pun nampak kan dia pam lambat. Kalau basikal motor tu boleh lah. Jadi anda berjaya untuk menggunakan semula barang yang tidak digunakan. Semoga video tutorial ini bermanfaat untuk anda. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like dan subscribe channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.